Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat tengah hari. Salam solat Jumaat. Hari ini kita berada di Masjid Sa'ad bin Abi Waqqas dan di belakang saya adalah makam Sa'ad bin Abi Waqqas, iaitu merupakan bapa saudara Nabi yang telah diutuskan, yang telah dihantar oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membawa agama Islam. Dan yang indahnya, beliau bukan sahaja membawa agama Islam, tapi beliau Sa'ad bin Abi Waqqas juga membawa cara dan amalan berniaga. Dan daripada situlah orang-orang China daripada corruption berniaga, mereka mula berniaga secara Islam tanpa riba dan lebih telus dan amanah. Dan di belakang kita sekarang dapat kita saksikan pelbagai latar manusia yang hadir untuk solat, yang hadir untuk ziarah makam Sa'ad bin Abi Waqqas. Dan selepas ini kita akan menunaikan solat Jumaat di sini. Dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.